Okey, Ber. Eh. Nak pu gula kur, Ber. Iya. Beni nak pu sate. Apa? Tarni ku dalam beya. Lima. Wah, iya. Iya, dek kur ke. Lagi ni. Lempar tu. Kita nak. Wes, wah, lempar. Buka aja, nak. Ikan dalam kolam, Ben. Cegi ni cibi cegi, Ben. Setengah, Ben. Harap ni, cibi cegi. Bendera ni, harap rumah beri bendera. Apa lagi beri boleh bida bida kita. Fit katakan tak, David? Ada, tapi saya kerja. Apa salah lagi nak ya? Urusan lagi. Kerja kau kita. Dapat dapil lah, Vin. Tak kata ke David? Tak kata aja. Iya. Tukang apa lah jatuh ya? Tukang baca. Tempat baca. Setiap ada bulu salak ya. Jenggol dong, Z. Baik, baik, Cak. Baik, nah, itu nak kan beri ada. Okey, nyetir ke, guys, dia. Beri ada, mana-mana. Hati-hati. Hari-hari bipan tadi ya. Hayo. Nah, sebagai yang berita teru ya cie binjat guys dia. Mengarah ke tulang sound kita. Ini top brave Cina. Okay. Ilham ya. Lep berdrum beni beru. Paling yo jadi ada dari snapping dia. Snapping. Miring tu. Trek ki motoron berat kas ki apa guys bos de main ini anu guys pada es pur salad terajo sama si pada the you know yes tahu lah guys kita tahu deh potong di marun ji bos enggak bos potong Go.